Salam sejahtera. Today, teacher will teach a topic about main currencies of the world and their values. Currency of each country, maksudnya mata uang untuk setiap negara. Contoh dia, Malaysia, mata uang ringgit Malaysia. Okay, jom kita lihat negara-negara berikut. Apa mata wang negara tersebut? Okay, French currency, euro. United States of America currency, dollar. Japan currency, yen. Rusia currency, ruble. Saudi Arabia currency, riel. China currency, renminbi. Bangladesh currency, taka. Australia currency, dollar. Great Britain currency, pound sterling. South Korea currency, won. India currency, rupee. And Canada currency, dollar. Value of each country ialah nilai mata wang untuk setiap negara. Foreign currency exchange rate compared to one ringgit. Okay, ini ialah jadual apabila satu ringgit Malaysia ditukar kepada mata wang negara lain. Okay, contoh dia, satu ringgit ditukar kepada dolar United States of America, satu ringgit akan jadi 2.38 sen. Okay? Kemudian, satu ringgit ditukar kepada dolar Canada. Satu ringgit akan jadi 3.17 sen. Okay. Satu ringgit ditukar kepada euro franc akan jadi 2.19 sen. Okay. Kemudian satu ringgit ditukar kepada ruble Rusia, satu ringgit akan jadi 15.539 sen. Okay. Kemudian satu ringgit ditukar kepada won South Korea, satu ringgit akan jadi 286 ringgit 51 sen. Dan seterusnya. Yang ini semua murid-murid boleh tengok sendiri. Okey. Cikgu mau tanya murid-murid. Okey, apabila satu ringgit Malaysia ditukar kepada mata wang negara lain, okey, negara mana yang satu ringgit Malaysia akan jadi sangat besar? Ya, South Korea. Satu ringgit kita tukar kepada won South Korea, satu ringgit Malaysia akan jadi 286 ringgit 51 sen. Ha, okay. Antara semua ini, mana yang satu ringgit Malaysia akan jadi kecil nilai dia? Ya, yang ini Great Britain.
Maksudnya, satu ringgit Malaysia kalau kita tukar kepada pound sterling Great Britain, satu ringgit Malaysia akan jadi 1.94 sen sahaja. Okay, murid-murid faham? Okay. That's all for today. So, see you in the next lesson. Thank you. Bye.